Oh, isn't it? Dia serai lu. Kau bawa ke bawah dia. Kau ni saya punya. Finish. Macam pun senang. Lepas yang itu. Tak boleh betul kami. Tak pandai orang sah. Tunggu. Tak dia tak yang mudah. Dạy mua đen. Mặt thứ. Tâm rùa. Tâm rùa. Tây mình trô lắm. Màu bình tí. Được không? Thank you.